يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لما دعا الله دعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم رعت قلوب العيدا أنباء بعثته كنبات أجفلت غفلا من الغنم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ما زال يلقاهم في كل معترك حتى حكوا بالقنا لحما على وضم ودوا الفرار فكادوا يكبطون به أشلاء شالت مع الإقبال والرخم. محمدكو أنكو لك كسيكو محمدكو حرم كان شفاعتكو يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. ضم الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما الدين ضيف حل ساحتهم بكل قرم إلى لحم العدا قريب. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يجر بار خميس فوق سابحة ترمي بموج من الأبطال ملتطم من كل منتدب لله متسم يسطو بمستدل للكفر مصطلم. محمدكو أنكو لك كسيكو محمدكو وحالك كان شفاعتكو يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Di antara perkara yang seseorang itu bergembira dan kita pun digalakkan untuk bergembira dengan sesuatu itu adalah bila mana seseorang itu mendapatkan cahaya mata. Kelahiran seorang anak di tengah-tengah rumah tangga akan mengubah suasana menjadi lebih meriah dan lebih ceria dalam kehidupan rumah tangga itu. Allah Subhanahu wa ta'ala sendiri di dalam Al-Quranul Karim ketika menggambarkan tentang keadaan rumah tangga itu menjadi ceria dengan kelahiran seorang anak, Allah Subhanahu wa ta'ala mengucapkan tahniah kepada Nabi Zakaria ketika akan dilahirkan seorang cahaya mata keturunan daripada Nabi Yahya, daripada Nabi Zakaria alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, dalam firman Allah Subhanahu wa ta'ala, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Kami Allah memberikan kabar gembira kepada kamu wahai Zakaria akan seorang anak yang akan dilahirkan yang namanya Yahya. Allah memulai dengan memberikan kabar gembira karena kelahiran seseorang itu akan membawa kegembiraan. Tidak ada kelahiran yang lebih membawa kegembiraan, bukan hanya kepada keluarganya sahaja, bukan kepada ahli qaryahnya sahaja,
bukan kepada jiran qaryah itu sahaja, akan tetapi kelahiran yang membawa kebahagiaan kepada seluruh alam, melebihi indahnya, besarnya kebahagiaan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Oleh kerana kelahirannya itu adalah membawa rahmat kepada alam semesta, maka kelahirannya adalah merupakan kelahiran yang paling membawa kebahagiaan kepada seluruh umat manusia, yaitu kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bila mana di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala juga memuliakan akan kelahiran. Sebagaimana saya katakan dalam ayat tadi, mengucapkan tahniah kepada Nabi Zakaria. Allah juga di dalam Al-Quranul Karim memuliakan akan kelahiran dua nabi, Nabi Yahya sendiri dan juga Nabi Isa. Pada masa yang sama Allah juga menceritakan tentang kelahiran Siti Maryam. Pada masa yang sama Allah menceritakan tentang kelahiran Nabi Musa alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Kelahiran seseorang yang membawa rahmat, yang membawa kebaikan adalah kelahiran yang istimewa sehingga dikisahkan oleh Allah kelahirannya dan diucapkan salam oleh Allah Subhanahu wa taala kepada dua nabi yang dilahirkan yang membawa kebaikan untuk ramai daripada manusia. Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran menceritakan tentang kelahiran Nabi Yahya alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam dalam firman-Nya, wassalamu alaihi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'atsu hayya. Wassalamu alaihi, Allah mengucapkan salam, jaminan keselamatan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada siapa? Alaihi, kepadanya, yakni siapa di situ? Yahya alaihi salam. Yauma wulida, di hari ia dilahirkan, di hari ia diwafatkan, dan di hari ia dibangkitkan. Maka disentuh salah satu kejadian, yaitu kelahiran Nabi Yahya dengan ucapan salam dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana kelahirannya adalah amat istimewa, maka kejadian itu, kelahiran Nabi Yahya, diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Demikian juga Nabi Isa alaihissalam yang menjadikan kelahirannya adalah kelahiran yang membawa manfaat. Nabi Isa pun berkata, direkodkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Dan salam, ucapan salam, yakni keselamatan untuk saya, kata Nabi Isa, di hari saya dilahirkan, di hari saya diwafatkan, dan di hari saya dibangkitkan. Diucapkan kalimat salam itu untuk diri Nabi Isa di hari kelahirannya. Sehingga dalam Imam Al-Alusi dalam tafsirnya ketika menceritakan tentang perbezaan kelahiran Nabi Isa dengan Nabi Yahya, Nabi Isa bercakap dengan Nabi Yahya dan mengatakan bahwasanya kamu adalah lebih mulia daripada saya. Yang lain pun mengatakan demikian. Kemudian kata Nabi Isa mengatakan, kamu lebih mulia daripada saya disebabkan oleh kerana yang mengucapkan salam kepada kamu di hari kamu dilahirkan adalah Allah Subhanahu wa taala, tapi saya mengucapkan salam untuk diri saya sendiri di hari saya dilahirkan. Tentunya beza ucapan salam dari Allah dan ucapan salam daripada saya sendiri untuk diri saya, maka kamu lebih mulia. Nabi Isa mengatakan Nabi Yahya lebih mulia disebabkan oleh kerana hari kelahirannya itu adalah disampaikan salam dari Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Yahya. Kalau ini nabi-nabi sebelum Rasulullah hari kelahirannya disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, apatah lagi Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang cukup membuktikan akan keagungannya, diutusnya Rasulullah untuk membawa rahmat kepada seluruh alam dan untuk seluruh umat manusia, sementara nabi-nabi sebelum Rasulullah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala di zamannya ataupun pada bangsanya ataupun kepada kaumnya sahaja. Wa bu'ithtu ilan nasi kaffah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya diutus oleh Allah untuk seluruh umat manusia. Kelahirannya teramat mulia berbandingkan kepada mana-mana kelahiran nabi-nabi selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadirin di studio,
penonton di rumah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara cara Allah Subhanahu wa taala menampakkan akan keagungan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yaitu dengan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang membawa menyimpan benih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala wasallam daripada golongan orang-orang yang mulia. Nabi sendiri bersabda di dalam hadis yang diriwayatkan dalam Sahih Muslim yang menceritakan tentang riwayat hidupnya, tentang asal usulnya, keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kita akan kembali setelah ini insya-Allah. Di antara penjagaan yang Allah tunjukkan akan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, di mana ahli sejarah, ahli sirah termasuk al-Imam Ibnu Katsir dan juga Ibnu Hisham menceritakan tentang beberapa riwayat kisah tentang kelahiran Nabi Muhammad sebelum dilahirkan, dengan bentuk penjagaan Allah kepada orang yang membawa benih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yaitu Abdullah, ayah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang dibawa oleh ayahnya yaitu Abdul Muttalib untuk meminang kepada Siti Aminah binti Zuhrah. Ketika berjalan, Abdul Muttalib membawa Abdullah ayah Nabi untuk meminang, berjumpa dengan seorang perempuan. Dikatakan nama perempuan itu Ummu Qital, saudara kepada Waraqah ibnu Naufal. Dalam riwayat yang lain namanya dengan nama yang lain. Falhasil ada perempuan yang datang meminta kepada Abdullah ayah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan berkata, kalau kamu mahu berbuat dengan saya, yakni perbuatan sebagaimana hubungan suami istri, saya akan berikan kepada kamu 100 onta yang kamu sebelum ini pernah ditebus oleh ayahmu dengan 100 onta untuk diselamatkan daripada sembelihan. Maka kata Abdullah ayah Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, ammal haram fal mamatu dunahu. Adapun kamu mengajak saya untuk berbuat yang haram, lebih baik saya mati daripada melakukan perbuatan yang haram. Wal hillu la hilla fa astabinahu. Adapun perkara yang halal tidak akan saya dapat lakukan kecuali saya dapat memastikan dulu perkara yang halal tersebut. Kemudian disambung, famal amrul ladzi tabghi tanwinahu. Bagaimanakah dengan kehendak kamu yang kamu nakkan daripada saya, yaitu perzinaan? Bukankah itu perkara yang haram? Yahmil karimu dinahu wa irdahu. Orang yang mulia akan menjaga marwahnya dan juga agamanya untuk tidak mahu melakukan zina. Demikian kata Abdullah ayah Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika diajak untuk berzina, mengatakan perbuatan itu adalah perbuatan haram sesuai dengan apa yang Nabi sabdakan, saya lahir daripada pernikahan, yakni ikatan yang halal, yang sah, mengikut ajaran yang sudah ditetapkan pada syariat nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka ketika Abdullah ayahanda Nabi menikah dengan Siti Aminah, lalu kemudian keesokan harinya atau beberapa hari kemudian lalu di rumah perempuan yang sama, maka perempuan yang sama yang dahulunya menawarkan untuk berzina dengan Abdullah ayah Nabi, kali ini Abdullah lalu di hadapannya tak dipandang pun juga. Kata Abdullah mengatakan, kenapa kali ini kamu tidak berkata kepada aku seperti mana kamu berkata sebelum ini? Kata orang perempuan itu mengatakan, cahaya yang sebelum ini aku nampak pada wajah kamu sudah tidak lagi wujud, maka aku ketika menawarkan kepada kamu, aku menghendaki benih yang ada pada kamu itu berpindah ke rahim aku, akan tetapi kali ini sudah tidak ada itu cahaya daripada muka kamu, maknanya berpindah kepada rahim Siti Aminah. Setelah menikah Abdullah ayah Nabi dengan Siti Aminah, maka perempuan itu tidak lagi menawarkan kepada Abdullah. Perempuan itu mengatakan juga Allah berkuasa untuk meletakkan risalahnya di tempat yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala.
Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, Allah Maha tahu untuk meletakkan risalah ini di mana. Tidak akan diletakkan di tempat-tempat yang tidak elok ataupun tidak baik. Sementara ini Rasulullah adalah pembawa rahmat kepada alam semesta, maka dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin di studio, penonton di rumah yang dirahmati oleh Allah, anak-anak, adik-adik yang saya kasihi, kita dapat memahami bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjaga asal usul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pernikahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pada akhirnya daripada hasil pernikahan itu adalah lahirlah seseorang yang membawa rahmat kepada alam semesta. Abbas bin Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang kepada Rasulullah lalu berkata, izinkan saya untuk memuji kepada Tuan. Kata baginda Rasulullah, qul la yafdudillahu faka, katakan pujianmu, semoga Allah menjaga mulut kamu. Al-Imam Ibn Kathir dalam kitab sirahnya atau dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah, dan juga Al-Imam Al-Tabrani meriwayatkan, Al-Imam Al-Baihaqi meriwayatkan tentang untayan syair Abbas bin Abdul Muttalib memuji kepada Rasulullah, yang isi pujiannya lebih kurang adalah sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada sebelum dilahirkan sampai saat dilahirkan. Dan itu adalah kebiasaan acara Maulidur Rasul yang diadakan adalah menceritakan tentang sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu dahulu wahai Rasulullah, kata Abbas, berada di satu tempat, yakni sebelum diturun ke bumi, berada di tempat yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kamu diturunkan oleh Allah ke bumi, tapi bukan dalam bentuk darah atau bukan dalam bentuk seketul daging, tapi kamu masih dalam bentuk air mani. Kamu berada bersama bahtera dengan Nabi Nuh ketika Allah menghancurkan kaum Nabi Nuh sehancur-hancurnya. Lalu kamu dipindah daripada sulbi kepada rahim yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga berada dalam kedua orang tuamu. Wa anta, dan kamu wahai Rasulullah, lamma wulidta, ketika kamu dilahirkan, asyraqatil ardu, dunia ini, bumi ini bersinar dengan cahayamu. Wa dha'at binurikal ufugu, ufuk pun bercahaya dengan sinar kelahiranmu. Dan kami setelah itu berada dalam cahaya yang kamu bawa, jalan yang kamu bawa, untuk kami berjalan di atas jalan tersebut. Demikian kata Abbas bin Abdul Muttalib menceritakan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita akan kembali setelah ini insya-Allah. Hadirin di studio, penonton di rumah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, adik-adik yang ada di hadapan saya yang cukup cergas daripada awal tadi dengarkan apa yang disampaikan. Diutusnya Rasulullah yang membawa rahmat, sehingga hari ini adalah sebab keberkatan yang Allah beri kepada kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita mengingati hari kelahiran Rasulullah dengan gembira dan mengekspresikan kegembiraan itu dengan sesuatu yang dibenarkan juga di dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana baginda Rasulullah pun bergembira pada hari kelahirannya ketika ditanya baginda Rasulullah tentang puasa hari Itsnain. Ya Rasulullah, apa pandangan kamu tentang hukum berpuasa pada hari Itsnain? Baginda menjawab, dzaka yaum wulidtu fihi wa unzila alayya. Hari Itsnain, hari saya dilahirkan, yaitu tepatnya pada 12 Rabiul Awal tahun gajah, dan itu adalah merupakan hari yang disepakati dan tarikh yang disepakati oleh ramai ahli sirah. Walaupun ada pandangan yang lain mengatakan pada hari bulan yang lain, tapi hampir kebanyakan ahli sirah mengatakan 12 Rabiul Awal tahun gajah bertepatan pada hari Itsnain. Hari Itsnain, kata baginda Rasulullah, saya dilahirkan. Dan juga pada hari Itsnain diturunkan wahyu kepada aku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi memberikan sebab kenapa kita digalakkan berpuasa pada hari Itsnain dengan hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya kelahirannya adalah
terlalu istimewa sehingga dijadikan motif dan sebab kenapa seseorang berpuasa pada hari Itsnain. Maka seorang yang berpuasa pada hari Itsnain, salah satu sebabnya adalah yang disebutkan oleh Nabi, disebabkan hari itu adalah hari dilahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam As-Suyuti menulis satu buku tentang hukum mengamalkan maulid, yaitu Husnul Maqsad fi Amalil Maulid. Diceritakan di situ tentang maulid, acara-acara yang diadakan untuk bergembira hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti it'amut ta'am, menjamu dengan makanan. Perkara itu adalah perkara yang digalakkan di dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila mana kita it'amut ta'am, memberi hidangan kepada orang lain, ataupun aktiviti yang baik dilakukan di situ, berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majlis ilmu yang disampaikan pada hari ataupun pada munasabah perayaan memperingati hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan aktiviti yang baik yang tidak bercanggah dengan syarak, maka falyafrahu, bergembiralah kamu semua. Maka perkara tersebut adalah lebih baik daripada apa yang dihimpunkan, sebagaimana dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an Al-Karim. Maka dengan demikian memperingati maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dasarnya memang ada, walaupun caranya adalah boleh pelbagai. Yang penting tidak menyalahi kepada aturan ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila mana ada orang yang ingin meraihkan maulid Nabi untuk dirinya sahaja dengan mengungkapkan alhamdulillah engkau utus kepada aku seorang nabi, maka orang ini termasuk orang yang meraihkan maulid Nabi. Kalau dia nak buat dengan keluarganya sahaja tanpa buat jemputan, nak berselawat kepada Nabi karena gembira hari itu hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau bulan itu bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia pun bergembira dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau nak dibuat ramai juga di rumah ke, di surau ke, di masjid ke, dengan cara yang tidak bercanggah dengan ajaran Nabi Muhammad, itu pun bahagian daripada ekspresi gembira dengan hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila mana nak meraihkannya dengan makan makanan sahaja, maka perkara itu diperbolehkan. Bila mana nak meraihkannya hanya bersalawat sahaja, salawat pun juga digalakkan. Bila mana nak digabungkan antara makan dengan salawat, perkara dua-duanya diperbolehkan. Bila mana ada ditambahkan tazkirah, perkara itu juga digalakkan. Maka dengan demikian pelbagai cara mengekspresikan selagi tidak bercanggah dengan aturan-aturan konsep ajaran yang dibawa oleh Rasulullah, meraihkan hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah perkara yang digalakkan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahukan tentang peristiwa kelahirannya. Katanya dalam hadis beliau bersabda, ana da'watu Abi Ibrahim, saya ini adalah hasil kabul doa Nabi Ibrahim kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa bisyaratu akhi Isa, saya adalah berita gembira yang disampaikan oleh Nabi Isa kepada kaumnya Bani Israel. Wa inna ummi hina waladatni ra'at, ibu saya ketika melahirkan saya melihat cahaya yang menerangi istana Busra di negeri Asyam. 3 perkara Nabi sebutkan, saya adalah hasil doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ketika membangun Ka'bah, selesai daripada membangun Ka'bah, berdoa kepada Allah. Di antara doa Nabi Ibrahim, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wa yuzakkihim. Allah utuskan di tengah-tengah mereka seorang rasul bahagian daripada golongan mereka, membacakan ayat-ayatmu, mengajarkan Alkitab dan juga mensucikan hati dan jiwa mereka. Ini doa Nabi Ibrahim kepada Allah ketika selesai membangun Ka'bah. Maka Nabi beritahu, ana da'watu Abi Ibrahim, saya adalah hasil doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim berdoa pada waktu itu,
kabulnya berapa ribu tahun antara Nabi Ibrahim dengan Rasulullah. Daripada sini kita dapat memahami bahwasanya seseorang itu bila mana berdoa kepada Allah, sabar menunggu kabul, karena Nabi Ibrahim mendapatkan kabul doanya itu ribuan tahun daripada zaman Nabi Ibrahim sampai zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, wa bisyaratu akhi Isa, saya adalah berita gembira yang disampaikan oleh Nabi Isa alaihissalam, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Dalam surat Saf Allah berfirman, Nabi Isa memberitahukan kepada kaumnya berita gembira akan datangnya seorang rasul bernama Ahmad, yaitu yang terpuji. Nabi Muhammad SAW, dan diceritakan tentang apa yang dilihat oleh ibunya ketika melahirkan Rasulullah. Kata ibunya berkata, saya ketika hamil itu, saya tidak sedarkan diri kalau saya hamil, melainkan daripada putusnya darah haid yang tidak keluar. Adapun kandungan yang dikandung oleh Siti Aminah tidak mendapati satu beban yang memberatkan kepada dirinya sehingga dirinya terbebani dengan beratnya kandungan yang dibawa oleh Siti Aminah. Aku tak rasa berat ketika hamil, kata Siti Aminah, yang meriwayatkan tentang masa-masa yang dilalui ketika hamil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan diperdengarkan kepada Siti Aminah akan isyarat-isyarat akan lahirnya seorang yang termulia daripada Siti Aminah, ibu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa bersama-sama semua yang hadir di studio, penonton di rumah, mendedahkan tangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menghayati daripada peristiwa kelahiran Rasulullah akan pengajaran-pengajaran bagaimana Allah menjaga Nabi Muhammad. Semoga kita juga menjaga hak kehormatan Nabi Muhammad daripada namanya, ajarannya, tuntunannya, bimbingannya, untuk kita terpandu dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Allah memuliakan kelahirannya, semoga kita termasuk juga memuliakan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kita membangkitkan semangat dalam hati dan jiwa ini untuk meneladani, meniru dan menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imam kepada kita, panduan kita, pembimbing kepada kita di dunia untuk bersama dengannya di akhirat insya-Allah. Dan moga-moga kita semua, ahli rumah tangga kita, termasuk golongan orang-orang yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dikayakan dengan ilmu warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diberikan kesempurnaan iman dengan mencintai Allah dan Rasulnya lebih daripada segala-galanya. Amin. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.